Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke-42. Wa an Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin yatawadda fayablighu aw fayusbighu alwudu thumma yaqul ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa Abdullah wa rasuluh illa futihat lahu abwabal jannah ath-thamaniyatu yadkhulu min ayyihima syaa. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang daripada kalian berwuduk secara sempurna. So takrifan sempurna apa? Tiga benda, apa dia? Jaga rukun, banyakkan sunat, jaga makruh . Lalu mengucapkan habis wuduk dan menyempurnakan wuduk, habis wuduk dia pun berdoa mengucapkan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdullah wa rasuluh, kan? Maka melainkan kelak akan dibukakan untuknya 8 pintu syurga, ia dipersilakan masuk melalui mana sahaja yang ia suka. Jadi selepas habis kita berwuduk, apa nak buat? Kan? Bukan sambung mengumpat, kan? Berwuduk bercerita pasal hal orang, kan? Okey, dah berwuduk baca doa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah abdullah wa rasuluh, ataupun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, mana yang biasa. Okey, dibukakan kepada kita pintu-pintu syurga untuk kita masuk. Dan dalam hadis yang lain baca doa lagi, ada satu doa kita dah hafal lah doa tu insyaallah, kan? Allahumma ja'alni minat tawabin waja'alni minal mutatahhirin waja'alni min ibadikas salihin, kan? Itu doa, maka Allah akan bersihkan daripada dosa-dosa tu. Ini doa. So jadi ini doa selepas wuduk. Selepas wuduk kita ambil masa untuk berdoa. Kalau ikut Imam Ghazali, setiap kali basuhan muka tu dia ada doa dia. Ada doa dia. And kalau tak boleh nak bahasa Arab, Allah ustaz, asyik doa je bahasa Arab pula tu. Kita ni komputer lama. Menyalin dia banyak, apalnya tak. Kan? So jadi maknanya macam mana ustaz? Dalam bahasa Melayu pun tak apa. Tak semesti dalam bahasa Arab Bahasa Melayu pun tak apa. Waktu kita basuh muka tu, Allahumma bayyit wajhi yauma tabyatu Allahumma bayyit wajhi yauma tabyatul wujuh wa taswadul wujuh, ataupun ya Allah putihkanlah mukaku, serikanlah mukaku ketika engkau memutihkan muka-muka dan menghitamkan muka-muka. Ataupun macam bahasa Melayu pun tak apa, setiap kali baca doa ambil wuduk, ya Allah serikanlah mukaku ya Allah. Barulah banyak makin wuduk, muka makin berseri. Ni penat tepek sana lah, tepek sini lah, tapi tak berseri-seri juga. Lepas tu salahkan produk ni lah, ni tipu ni, kan. Padahal dia baca lah doa, kan. Minta kepada Allah. Ketika basuh tangan, ya. Allahumma a'ti kitabi biyamini. Allah panjang ni ustaz. Ya Allah berikanlah kitab amalan aku dengan dekat dengan tangan kanan aku. Baca doa bahasa Melayu pun tak apa. Kan? Ketika basuh kaki, Allahumma thabbit qadamayya 'ala sirat. Ya Allah, tetapkanlah kaki aku di atas titian siratal mustaqim, rambut, kan? Ketika basuh rambut, ya Allah, Allahumma harrim, ya Allah, haramkanlah segala kulitku dan bulu-bulu Karena rambut-rambut ni daripada api neraka. Kan? Tu kaki. Ya Allah kekalkanlah kaki aku di atas titian sirat. Bahasa Melayu pun tak apa. Habis doa, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Allah ampunkan dosa, Allah bukakan pintu-pintu syurga. Kita pun daripada sudut-sudut dunia dia, Allah bagi ketenangan, bagi kesucian, badan suci, bagi seri-seri pada muka, pada wajah. Jadi maknanya makin banyak solat, makin berseri muka, berseri wajah. Tuan-tuan ada kelebihan-kelebihan dia.